Pegawai-pegawai KBS duduk di luar menangis. Kenapa aduh, semalam begitu rancak, malam ini sunyi sepi. Ramai yang nak minta cuti. Sedih bila melihat Putrajaya kembali sunyi sepi selepas itu. Tetapi jangan bimbang, tahun depan let's rock Putrajaya bigger. Sebab itulah saya beritahu kepada Datuk Ghani, nak beritahu cara rasmi baru bangun ni kabinet, meminta saya suruh sampaikan pertama terima kasih, kedua tahniah dan syabas kepada semua yang menjayakan. Yang kedua, dia menyebutkan bahawa Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri mengatakan bahawa kita negara ini perlu ada satu karnival yang besar. Kalau Rio-nya ada karnival Rio, sebut Rio de Janeiro kita boleh bayangkan apa dia? Sambanya. 3 hari, ya, setahun. Tapi orang ingat yang itu. Orang pergi Thailand, Pesta Songkran. Orang Thailand ni tak duduk di Bangkok, dia semua balik kampung. Tapi pelancong datang berpuluh-puluh ribu, kenapa? Pergi dekat Jalan Silong ataupun Sukhumvit, naik tutut, orang tahan tutut, sembah air.